Pegang aja ini ya. Yo, tak rusak itu enggak ada dia. Ada yang ni pedian dia dah. Woi, ada yang ni yang pediannya orang. Ya, woi. Tidak. Hah? Tidak dunia. Ah, ini lah minum di. Punya mana? Mai ya tuh ya nomor ada ya. Ayam pun nah. Ayam lah di padiannya deh. Rafi sini ya. Nih. Pegang. Samsung. Ajin angin videonya deh. Mana Bendy? Hah? Ma. Abi baterai woi. Hah? Abi baterai. Iya. Main ya? Nak nyau. Gua pakai kuda atau enggak? Hah? Gua pakai kuda atau enggak? Pakai. Iya. Pakai kuda. Itu HP tu pakai kuda apa? Yang suang ketampi. Enggak pakai dah. Iya nak. Pantau tireknya. Woi, bayi bangun. Woi. Bangun. Woi. Mana ini? Bangun apa enggak? Bang. Oh, no. Wah, dia enggak. Eh, bapak. Bodoh. Kami ayam ni tidak boleh. Nikal ya sampai menang. Kui menang. Nikal ya. Ikan. Ada. Kui besar tu. Kencan ikan. Terus sana. Kencan sana.
diamlah, Papa. Sini lah, Rafe. Bisa dorong, dorong. Iya, Mak, ya tuang mudi. Iya, Mak. Tama kan minta jatuh di. Iya, Mak. Sama, ada yang kaga. Badan kamu kan. Iya. Nggak ganti. Kalau jatuh satu di. Ayo asyik. Kalau dah mabuk tu. Pak aku nak tanya mabuk. Oh jam. Mama, apa? Bantu alun cari orang tua. Ya kan angin dia kan? Kaki bibi. Ikan. Ayo jadi dong kibu mula. Memang ke apa iya. Jadi apa nyo jauh. Iya. Apa Allah tu bayar ke rumah. Gawang peta.
괜찮아. 언니. 언니. 아, 요도. 요도. 가오 엔테. 아. 아, 나 몰라. 어. 아. 아, 다루이. 두수아 무이네. 와. 두시 이빨로가 우. 와! 반주. 마. 미미. 마. 무시하라. 마. 마.
deh. Bisa latihan jadi hebat. Ini bukan anak gue. Itu bang dudu. Bang Dodo cepat lu. Kasbi. Bang Dodo enggak hebat main di Al-Nassr. Oh, kiper, oper sama Bang Dodo. Jangan jauh kiper. Yo, dapat sama musuh. Yo. Oi kiper, oper sama Bang Dodo dong. Bola kartu kuning, itu kartu hijau. Main bola, Oh, tenang. Oh, mantap.
Oh, oh, situ, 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 situ. Kamu nanya. Oporin dong. Gak dioporin. Gak dioporin. Tidak dioporin. Oh, kiper hebat bawa tendang mi. Tendang mi. Karibana bawa. Oper ke kawannya. Bego doang kecil. Wei, udah sakit. Sakit. Kebal, dulu kebal. Nanti kepu. Jangan bawa dia, aku ni.